Pengurusi, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Salam sejahtera. Merujuk kepada bekalan di 30 butiran 30 ribu pembangunan sains teknologi dan inovasi dan pengkomersialan berjumlah 155.5 juta dan bekalan P30 butiran 00800 program penyelidikan dan pembangunan R&D 81 .1. 8 juta butiran 02100 Commercialization of R&D Fund CRDF 40 juta Butiran 03600 Program Pengkomersialan Nanoteknologi bagi Rancangan Malaysia ke-11 22.2 um, juta Menarik perhatian uh, saya kepada usaha yang bersungguh-sungguh Kementerian Mesti ini untuk mengkomersialkan R&D dan inovasi seadakah kementerian mampu mengkomersialkan R&D walaupun peruntukan yang diberi uh, agak kecil terutama uh, mengkomersialkan R&D yang dibiayai oleh kementerian sendiri melalui teknofan sebagai contoh R&D motosikal elektrik dan bas elektrik yang sampai sekarang saya kira belum lagi dapat dikomersialkan. Baik itu juga banyak lagi R&D yang dihasilkan oleh penyelidik di peringkat universiti dan institusi penyelidikan lain. Dan saya kira pengkomersialan nanoteknologi agak baru di negara kita. Jadi saya ingin mendapat penjelasan produk-produk yang dapat dihasilkan melalui R&D teknologi nano ini dan yang boleh dikomersialkan. Baru-baru ini Dewan Yang Mulia ini telah meluluskan pindaan Akta Perbadanan Harta Intelek Malaysia yang membolehkan mereka menubuh satu syarikat yang diharap mesti juga boleh bekerjasama dengan mereka untuk mengkomersialkan R&D sama ada dengan mewujudkan hubungan kerjasama dengan syarikat-syarikat yang mampu membantu mengkomersialkan R&D yang telah dipatenkan. Datuk, Seriang, Datuk Seri yang Datuk Seri Pengerusi, saya ingin mendapatkan sedikit penjelasan tambahan mengenai P30 butiran 00800 program penyelidikan dan pembangunan R&D butiran 02100 commercialization of R&D fund CRDF dan butiran 03600 program pengkomersialan nanoteknologi adakah peruntukan ini hanya melibatkan pembangunan fizikal atau pembangunan produk R&D saya mohon penjelasan merujuk kepada bekalan B30 butiran 3400 agensi remote sensing Malaysia 20200 meteorologi 30500 standard Malaysia dengan peruntukan 16.2 juta 20100 kimia dengan peruntukan 102 pun 3 juta. Mohon penjelasan dengan bajet yang diperuntukkan apakah perancangan utama masing-masing agensi ini yang di atas tadi dan dalam tahun 2018. Apakah ada kerjasama antara remote sensing dengan meteorologi dalam membuat ramalan cuaca dalam negara ini. Saya percaya sebahagian besar daripada bajet yang disediakan untuk emolumen. Tetapi jika dirujuk Jabatan Kimia dan Meteorologi uh, mendapat peruntukan yang besar untuk perkhidmatan dan bekalan. Jadi saya minta penjelasan Menteri apakah perkhidmatan yang akan diberi oleh kedua-dua agensi ini. Seterusnya, saya juga ingin mendapat penjelasan mengenai pembangunan yang akan dilaksanakan di bawah bekalan P30 butiran berikut 00603 agensi remote sensing dengan peruntukan 15.1 juta 00100 sirim berhad 43.8 juta 00200 Jabatan Kimia Malaysia 16.9 juta saya juga ingin mendapat penjelasan bekalan B30 butiran di bawah 40,000 pengurusan trust dan am sains teknologi dan inovasi 188 juta 40,300 pengurusan dasar sektoral 120 juta 40,200 pengurusan am 49.4 juta adakah secara umum secara amnya peruntukan peruntukan ini untuk mengukuhkan lagi minat masyarakat terutama generasi muda dalam STEM. Apakah program-program yang akan dilaksanakan? Dan saya mohon sedikit pencerahan supaya yang tercatat dalam buku anggaran yang saya sungguh-sungguh ingin mendapat penjelasan iaitu elemen foresight dan future technology dengan memberi contoh-contohnya. Akhir sekali saya merujuk kepada bekalan B30 Butiran 20,300 Lembaga pelaksanaan Tenaga Atom Dengan peruntukan 16.9 juta Yang berperanan meregulasi atau Pelayanan Tenaga Atom 1984 Dan peraturan-peraturannya Saya dipahamkan atau baru mengenai kendalian tenaga atom telah pun disediakan Bilakah akta ini akan dibincangkan di parlimen untuk menggantikan akta pelaksanaan tenaga atom 1984. Mohon sedikit penjelasan skop bidang-bidang yang akan direkeminya. Sekian terima kasih. Yang Amat Kota Tinggi. QC we'll say...